Ini. Orang aja. Mun, mana kita? Rekam ini habis ya, pegang ini. Semua nak balik lah. Balik, balik, balik. Okey, jumpa lagi. Bye. Okey, kami nak balik balik Bunta. Bye. Jaga-jaga. Tengok. Kain kalau tu jadi tu. Awak tu. Mau lagi tenang. Belum sekejap pun lah. Kena payah. Mana dah bayi? Tak. Tapi dekat lah juga. Ibu ini nak makan. Ah, dia Thank you.